Maka katalah Ibnu Abbas, khairu hadhil ummah aksaruhum an-nisa. Yang terbaik sekali hak paling banyak isteri. Nampak kita ni dengar saja je tak beramal pun. Nak ha. Eh? Nak tak isteri ramai? Nak. Ha, apa nak buat? Eh? Eh? Sabar dulu. Takut. Takut bini. Tu kata tengok ada jubah segerung. Nampak gitu belakalah. Oh ikat sekebang ni. Ekor rooster belakang macam aku deriang. Tak berani juga. Neh, jangan ni. Khairu hadhihi ummah, sebaik-baik ummah yang ramai isteri. Ramai isteri maka ramalah anak. Ram besarlah keluarga. Besar keluarga, besar pahala, besar rahmat turun daripada langit. Nampak? Jangan ikut orang putih, orang barat yang sangat anti kepada poligami. Nampak? Ha, dia anti sangat dia. Eh, kerana dia kata dia hanya boleh kahwin seorang saja. Orang barat. Pasal dia pegang Kristian. Padahal Nabi Isa tak pernah fatwa pun. Tak boleh kahwin lebih daripada seorang. Eh, ha, ini karut belaka. Ha. Besar keluarga, besarlah keampunan yang kita dapat. Dengar dari itu kan, orang yang ada seorang anak, dapat sekian banyak pahala. Dua anak, sekian pahala. Orang beriman ni, Allah nak beri pahala. Dengan segala perkara yang berlaku. Faham? Semua pahala. Masuk selumbar, pahala. Gelasak tangga, gelewak kaki, pahala. Bangun teratuk meja, pahala. Nampak? Orang kafir, derma sejata, tak boleh lagi pahala. Tak ada pahala bagi dia. Nah, ha. Orang puan dia terikut-ikut. Nampak? Dengan seruan kafir barat. Nampak? Yang sangat memusuhi poligami. Orang puan. Nampak? Ha. Sekarang nisbah orang perempuan 10, lelaki 4 atau 3 orang. Nampak? Sekarang nisbah penduduk dunia puan 10, lelaki 3. Dalam satu hadis Nabi kata dekat dengan kiamat perempuan lelaki seorang, perempuan 50 nisbah. 50 nisbah seorang. Dia memang kehoraman sebab hak banyak matinya lelaki. Mas sakuk congek motor di magak lori minyak lelaki. Apa? Rebah dalam lokan bahan minyak tina lelaki. Esok dua orang overdose heroin lelaki. Nampak? Mak kena tembok polis di puapak tu, tengah jalan, damang sara, lelaki. Nampak? Jaga kilang, dibunuh penjahat, lelaki. Neh, ha. Rupa jarang mati. Kita dulu mayak-mayak lah, bukan kerja semayak-mayak. Orang minta tolong ha, semayak-mayak. Mayak-mayak kau ni, semayak-mayak oh, di hospital. Pasal kita duduk di ladang tu dekat. Hospital ni dia ada mayat kok mati hospital. Tak. Neh. Ha. Patu dia ada peti-peti mayat, dia ada peti tarik mayat. Tak ada peti mayat belaka. Tarik mayat. Nah, jadi mati belanggar, mati waris dah ambil, mati gini-gini bola peti tu. Dan molek seminggu dua minggu duduk dalam tu. Nah, duduk dalam peti sejuk. Jadi malam-malam gim mayat-mayat pukul 2 pagi orang telefon eh ada mayat sini pasal nak atur pagi esok. Nak nak balik kampung dia. Dah, umpama dia mayang. Jadi tanya-tanya dengan orang hak kerja situ. Hak mayang hak ada kali 10 peti, 3 lelaki, 4 lelaki. 3 puang atau 4 orang puang. Banyak mayang lelaki. Beranak tanya orang hospital, tengok dalam internet kat Google, beranak paling aman anak perempuan. Paling aman. Nisbah dunia. Beranak ramai puang. Mati ramai lelaki. Nah, kali perang ramai lelaki. Askar lelaki. Nampak? Ha. Propok pula kena tembok di boleh. Tak di boleh. Propok lelaki. Nah, lelaki. Neh? Ha. Maka kau sikit lelaki, kau sikit. Puang kau ramai, kau ramai. Jadi kalau kita kahwin sekesian ke dia, tak ada pasangan. Nah, ha. Bila tak ada pasangan, siapa omong untuk berkahwin, nafsu meminta-minta.
maka ikut nitah lah. Nampak bangla apa sapu. Nampak lambat nitah kaludang nafsu. Neh. Ha. Jadi biar kahwin biar ramai. Dah tak mampu, tak mampu jangan terbang. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Ha tu. Dah rupuan ada. Rupuan doa minta suami kahwin lagi. Dah kan gitu. Dak doa lah. Tapi kalau kami kahwin ke, sabar je lah nak buat guana nasib kita dah tu. Nak? Ha. Tapi orang Melayu ni jahat. Bila suami dia kahwin lagi, geng-geng dia hak puang, bukan dia nak suruh sabar ke bini tua. Dia cocoh pula. Padang namu, padang namu lagi. Mu hak tua, hanu hak muda. Ha, Melayu ni jenis last way. Faham? Patut nasihat dah apa, tak susah lah lijah tak luar apa pun. Faham? Kau senang mu. Dulu mu kena nanak nasi hari-hari. Ini gelang sari je, hari ni nanak, esok patah. Hari ni nanak, esok main buah. Haa, kata gitu. Nak, doa padang lah mu. Mu hak tua, mu anak tujuh dah. Mu gemuk dah. Hak nu, muda, kuru, seling molek. Dah alik lagi kat mu, dah alik lagi. Nangis lah tua. Nampak? Gitu tak? Gitu lah. Mak dara pun jahat macam bapak polong. Nampak? Tak boleh harap. Sepupu sepepeh pun lebih pada bapak kom ini jahat juga. Macam setan iblis belaka. Tak ada lah mari. Tak apa semek weh. Nak? Ha, boleh serga kat gimu orang sabar. Nak? Ha, suamimu bukan kerak dua mati dia. Hak tula juga dak luak sikit. Dak caya lepas dia tidur bini muda balik mamu acu mucek. Dak luak. Ada kata gitu. Ada. Ha tu Melayu jahat. Kerana bangsa Melayu bangsa jahat. Sungguh. Tak usah kata orang nikah bini dua, orang nikah tua bunyi dia. Lelaki yang mau 50, hak puan 25. Dia ikut ngepak. Abi lambo. Popek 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 popek. Oh. Nikah laki tua. Dah buat apa sakak hidung pak mu. Ha. Ha. Dia kata gitu. Ha tu Melayu jahat. Patut ni ha dah jodoh dia dah. Dak kira ama dah jodoh Tuhan tentu dari azali. Kan sedap cakap ah. Ha. Ha. Ha baru orang beriman cakap. Yo nikah laki tua, bini muda, laki tua, bini muda. Dak dah. Nah. Patut puang pula tua. Oh kau sedap sembang. Kau puang 48, kau laki 23. Ha, tengok Abi Lambo ah. Nampak? Ha. Rasa dia main ni dah main tok bomo, rasa main bomo. Jahat, tak jahat Melayu. Jahat. Nampak? Bahasa lain dah cara nak nikah apa-apa, buat molek sudah. Bahasa Melayu. Oh, papa pelapang bini. Rasa main bomo kau tu. Siang kau lelaki 23 baru. Oh, tu. Tak kena juga. Lepas tu kahwin sama apa? 25 dengan 25. Orang moleknya puan muda sikit. Orang tak sama gitu. Eh, berjaduh. Haa, tu jahat. Kita nak nampak jahatnya bangsa kita sendiri. Tak apa nampak jahat bangsa sendiri. Untuk kebaikan bangsa kita sendiri. Faham? Ha. Mak nak nikah lah kau. Mak dah lah ayah mati. Ayah dulu mati, JKK. Apa tak? Langgar di pebble. Nah. Ha, nak pergi canda. Jadi mak umur 58 dah nak nikah. Balah habis anak-beranak, adik-adik tak mau balik sama mak. Nampak? Malu buat apa? Mak galak kata nak belaki lagi. Padahal mak baru 58. No, Cik Wok Kuala Berang, 108. Faham? Boleh lihat ada aman, damai, berkat daripada Allah. Nah, 108. Mok mu baru 58. Bukan pakat mok dengan Cik Wu. Pakat nyang. Nah, 58 muda bawah. Kalau toreh, berkembur tu bila kita. Nah, jadi marah. Dan kadang-kadang kitab rekor kata kalau ayah nak nikah, mok nak nikah, pakat tolong cari. Kerana nikah itu adalah sunnah Nabi SAW. Nah, haa. Cari duana orang ayah tu tua. Ha. Ayah ni, abang mak kita nak nikah pulak seorang lagi. Jika bawa ayah dia, ayah dia kata, sungguh? Oh, boleh lah. Mu boleh madu. Ha, tak buah hangat duk seorang. Ha, ada gitu.
Ada. Nampak? Ha. Mu siap dondoh. Mu nak tengok awak dia kan anak aku. Nak suruh anak aku madu. Mu tengok ni golok ni. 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 Tak. Dia nak tunjuk waktu mengasuh eh. Kecing dalah. Faham tak? Ha, inilah umat Melayu. Habis cara habis. Barang hok molek pada agama. Dia pakak racung, dia pakak cocoh. Supaya jadi dok molek. Nah, sebab itulah bangsa yang paling pelik di dalam dunia. Bangsa Melayu. Bangsa lain. Bangsa Cina. Bangsa Jepun. Bangsa Monggo. Bangsa Perancis. Afrika. Negro. Habsi. Arab. Kalau waktu, takut tak? Takut. Melayu. Bela. Bela itu, bela polong, bela putu ranggah, bela lasui, bela toyo. Melayu ke? Nampak tak? Haa. Bahasa lain takut itu. Eh, tengok awak cerita itu kan? Cina kalau itu, terbaik tahi Cina. Nampak? Melayu bela. Nampak? Haa. Dua kali pergi ke Mekah. Ada lasui. Mula-mula ada dua ekor bela rumah. Nampak? Apa tu perangai uduh, perangai jahat. Dan kata Sayyiduna Abdullah bin Abbas, khairu hadhil ummah aksaruha nisa'a. Artinya bermula yang terlebih baik umat ini, yang terlebih banyak perempuan. Tapi bukan nikah kahwin, tak tahu benda gitu. Nikah ni tujuan untuk merebesarkan keluarga. Sayang dan kasihlah kepada ahli keluarga kita sendiri. Ada juga orang dia ambil atas dasar sunnah. Nikah ramah. Nampak orang ngajar, tak ada muka dia. Basuh berok, tak cuci. Air mutlak tak kena. Nak nikah ramah. Seorang pun tak layak. Kalau hak gitu. Jadi jangan nampak kelebihan ramah isteri saja. Kita tu biar berjuruh kotak.